Ay, ako, Diyan. Kaya di main. Bilo. Yan niya do. Kamigin. Kaya di main bando. Piramay. Kaya main. Woo! Dawa yun na. Jump. Main. Dinding na ang dahat si Mayan. Oh, yung buka. Au! Anjing. Nampak, nampak ya. Sampai kasih. Ini kali dia. Bau. Itu patung. Baru ni, hari pun itu mati. Macam ni kali tu tu. Dong, oh macam tu mati. Tengok. Oh, okay guys. Kalau macam ni dia buat apa saja. Dia menang biji kita. Taulah siapa saya itu kan. Menang. Kau tidak akan meninggal. Kau dah okay, ada pintu nanti kok. Takut biji dia datang. Itu yang sama takut. Pecah bala lu. Takut pun dah takut. Weh! Lari. Run. Ambil balik itu. Mana ada kunci? Kita cari. Titu kena kunci. Kunci itu. Batu lah seram. Lari. Wait. Woi, tak mati-mati woi. Satu shot ni. Pergi tadi. Pergi lah. Tak tadi jadi. Shot saya. Jadi ya, cik. Jatuh. Mak, lu mati. Cacau. Oh, kita tahu dah. Kita menang. Budak lah, faham. Aku dah menang. Hei, mari, jauh. Wait. Do. Bye-bye.